And I miss the rush of your skin. Faccio la musichetta. Vai, io Mattio. Cominciamo. Che dice? Yeah. Gua pandang. Tak kena sebut. So, Baim, apa perasaan hari ini? Hey, saya berasa gembira. tak terkata lah. Oh, lama macam artis. Okay, apa perasaan anda hari ini? Hari pertama syuting. Hari pertama syuting, Pak. Seronok. Okay, kita pergi kepada pelakon wanita utama kita. Oh, salah. No comment. No comment? Serius? Belum lagi. Kita tunggu selesai. Baru kita akan memberi komen yang sepatutnya lah. Alright. Kenapa bukan mak? Pelakon utama ni, mak bengang lah macam ni. Apa ni? Kepada director. Aku rasa mesti dah gelap hari ni. Thanks. Cepatlah Joey. Dah. And I miss the rush of your skin. And I miss the silence. Are you record tu lagi tinggi berdaru ni. Director asal tergesa-gesa ni director. Asal tergesa-gesa ni. Dah terlambat daripada kita punya ni tau. Schedule. Oh. Cinta sedetik lebih. Yeah. Kata kalau kita buat dance jalan lagi. So, director mana kita nak gimana? Yes. Ni kita akan pergi ke sana, ke Tasik. Dan kita akan teruskan lagi perjalanan kita. Ya, saya. Bagaimana perasaan hari ini? Perasaan ini? Gembira ya. Boleh tanya orang yang baru sampai. Menarik, tertarik, memang sebang. Bukan lebang. Okay, boya.
Macam mana cuti hari ni setakat ni? Panas tu. Aku panas-panas tak boleh. Migrain. Aku lahir-lahir dah migrain. Tengok apa jadi ni. Silau tu tak tahan tu. Aduh, pakai topi buat Joey pun. Patut tak produktif ni eh? Okay, oh, apa perasaan berpanas-panasan? Panas kan di tempat baik ni mesti dapat bayar awak ni 2 1 Nak masukkan ke sini. Oh, alah. Tak ada lampu nanti. Kata-kata. Anak buat sangat lah beribu. Okay dah, so apa perasaan? Kau tak cakap hi pun. Hi. Hi. Okay, so apa perasaan dapat berlakon? Perasaan agak seronok dan berdebar-debar untuk melihat aku. Nina Nina sekejap tadi bagi makan ikan. Lepas tu baling-baling makanan dekat N. Kejap-kejap. Dan bersama saya, 40 juta ya, 40 juta ya. Rosmi. Dr. Romy. Dr. Romy ya. Okay, Dan, apa perasaan berkenaan dengan penggambaran kita untuk Brightsmile? Setakat ni, alhamdulillah lah. Kerana kita dapat selesaikan eh. Orang Korea cakap bismillah. Video yang agak sempurna. Sempurna tak? Lagi tu, terima kasih lah kepada semua yang terlibat kan. Kami belajar, ni first time saya lah masuk lakonan ni. Banyak lah dapat ilmu dan kena cover semua berkenaan orang baru. Tu kalau next time kalau nak berlakon, panggil lagi. Apa harapan N untuk video ni? Adakah untuk menang Grammy Awards? Semoga saya ditawarkan berlakon. Harap semua kru-kru puas hati. Dan saya sendiri puas hati. Dan kita tak boleh hati-hati. Yang tenang tu macam dah nak suruh racing tu. Assalamualaikum. Kami dari Watch Dolly sudah selesai penggambaran. 1, 2, 3. I am your bridesmaid. Lari-lari-lari-lari. Datang je pun. Hai pun.